air merupakan sumber utama dalam kehidupan seharian kita. Pencemaran sungai adalah punca utama bekalan air tercemar. Bekalan air yang tercemar menyebabkan pengguna tidak boleh melakukan aktiviti seharian. Bagi sektor ekonomi, seperti kilang dan kedai makan pula, akan terjejas dan mungkin terpaksa menghentikan operasi mereka. Pencemaran ini mengakibatkan jutaan pengguna terjejas dan sektor ekonomi kerugian berjuta-juta ringgit. Kerajaan telah mengambil langkah tegas di mana pesalah boleh didakwa di bawah Akta Kualiti Alam Sekeliling AKAS 1974 dan juga pelbagai akta-akta berkaitan seperti Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-Langkah Khas 2012, SOSMA. Langkah ini diambil bagi memastikan penjenayah kelestarian alam sekitar ini dijatuhkan hukuman yang setimpal dengan kesalahan yang dilakukan. Sama-sama kita menjaga sumber air di negara kita. Alam sekitar, tanggungjawab bersama.